Gabungan Pakatan Harapan dan Barisan Nasional mampu menang beberapa kerusi di Terengganu jika sikap Abang Besar tidak mendominasi pembahagian kerusi negeri itu, kata pengerusi PH Terengganu, Raja Kamarul Bahrin Shah. Katanya dua gabungan itu bersetuju untuk memberikan kerusi campuran khususnya di Don, Bandar dan Cukai kepada PH pada peringkat awal, namun ia tidak dilaksanakan. Beliau menyifatkan keputusan buruk BNPH pada PRN semalam tidak begitu mengejutkan. Susulan gabungan itu gagal menggunakan strategi dan perancangan baik. Sebelum ini, Ketua UMNO Terengganu Ahmad Said mengingatkan PKR supaya ukur baju di badan sendiri susulan permintaan parti itu bertanding di banyak kerusi pada PRN. Bagaimanapun, kenyataan itu disanggah Raja Kamarul yang menyifatkan semua parti dalam kerajaan campuran mempunyai kelebihan tersendiri sambil mendakwa amanah walaupun parti baharu mampu menjadi penentu di negeri berkenaan.